Kita akan pasang kat sini. Saya akan turunkan kabel daripada shilling atas. Sebab dia bumbung ni batu, saya akan tembuk kat sini. Masukkan dalam casing pipe. Supply saya akan masukkan kat sini. Okey. Lepas tu dekat sini saya pasangkan dia punya switch. On off dia switch heater kat sini. Untuk kabel ni saya dah tarik siap-siap kat bawah. Okey, untuk mudahkan kerja saya, saya dah lukukan ke bawah ni. Dekat sini. Okey. Kabel hitam, merah, hijau. Okey, saya akan panjatkan kat shilling eh. Melalui sini. Tangga. Saya akan naik atas letak, tubuhkan lubang. Lubang satu kat sini. Lepas tu pasangkan ke simpat. Ok tuan-tuan, untuk mudahkan kerja saya, saya dah campurkan daripada atas, atas sini tadi. Pipe yang bersaiz 27mm. Ini saya akan pasangkan switch heater 20mm kat sini. Saya akan tebuk dinding ni ke sana untuk supply water heater.